Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam satu Malaysia. Salam Malaysia Madani. Kita kudara pada malam ini untuk membicarakan isu-isu semasa. Okey. Malam ni saudara saya nak ulas tentang kenyataan yang dikeluarkan oleh Mursyidul Ampas, Ustaz Hashim Jassin. Kita lihat saudara bila mana bersatu sudah hilang taring akibat daripada pelbagai perkara yang menyebabkan PAS ni sudah tidak menghormati kepimpinan bersatu, kepimpinan Perikatan Nasional. Kita lihat hari ini Ustaz Hashim Jassin telah pun mengumumkan bahawa PAS bersedia untuk bertanding di kesemua 6 kerusi Wakil Rakyat Bersatu, Ahli Parlimen Bersatu yang telah menyatakan sokongan kepada PMX. Lebih dahulu saya nak memberi peringatan kepada Bersatu, peringatan mesra ataupun soft reminder. Bila Mursyidul Ampas ni tuan-tuan, Ustaz Hashim Jassin ni mula buka mulut, ini bermakna suara Bersatu dah tak laku lagi. Inilah gambaran jelas bibit awal kehancuran Perikatan Nasional, di mana suara Mursyidul Ampas mendahului pengerusi Perikatan Nasional iaitu Muhyiddin Yassin ataupun lebih dikenali sebagai Deng Tumpuk. Bagi saya, kalau benarlah PAS ingin take over semua kerusi parlimen dan DUN yang dimiliki oleh Bersatu, Bersatu harus bersuara dan memberikan balas balas ke atas kenyataan Mursyidul Ampas ini. Kerana ini jelas menunjukkan PAS dan tak hormat dengan Bersatu. Malulah Din. Takkanlah nak biarkan semua kursi ni yang sebelum ni dimiliki oleh Bersatu, tiba-tiba semuanya PAS nak bertanding. Dia nak rampas semua. Itulah bayangan betapa tamak halubanya PAS ni tuan-tuan. Ini bermaksud Bersatu tu pun sudah tidak diyakini boleh memberikan cabaran kepada Barisan Nasional ataupun kepada Kerajaan Perpaduan di kursi-kursi yang mereka telah menangi sebelum ini. Saya juga rasa cukup hairan kenapa statement ini dikeluarkan oleh seorang yang begitu tinggi pangkatnya dalam PAS. Pangkat Mursyidul Ampas ni saudara, kategori dia macam legend seperti almarhum Tuan Guru Nik Aziz ataupun Tuan Guru Datuk Dr. Harun Din. Jarang seorang Mursyidul Ampas keluarkan kenyataan penting seperti ini, kecuali lah sudah berbincang dengan Presiden PAS itu sendiri. Ini tanda-tanda tuan-tuan tak lama lagi Perikatan Nasional ni lingkup lah. Mungkin juga Mursyidul Ampas ini cuba untuk divert perhatian berkaitan dengan isu anak MB Perlis ataupun menantu Haji Hadi yang didakwa di mahkamah atas tuduhan mengemukakan tuntutan palsu. Selain itu, kalau tidak silap saya, Mursyidul Ampas ini orang Sanglah. Perlis memang mempunyai hubungan yang sangat rapat dengan anak Menteri Besar Perlis ni. Itu sudah pastilah. Dalam hal ni, saya tak kisah pun pihak mana yang nak bertanding, Bersatu ke atau PAS ke, tiada masalah. InsyaAllah UMNO sebagai pemenang nombor 2 paling banyak dari segi jumlah undi, biasanya kalau ikut persetujuan Kerajaan Perpaduan, sepatutnya UMNO yang bertanding di ke-66 kursi itu. Tetapi saya agak muskil bila Mursyidul Ampas ini menjadi jurucakap kepada PAS dalam isu yang sangat strategik. Dan isu ni saudara lebih sesuai dibincangkan dan diputuskan dalam mesyuarat hal ehwal politik gabungan parti-parti dalam Perikatan Nasional itu sendiri. Bukan kenyataan ni terus dikeluarkan oleh Mursyidul Ampas.
jarang sekali benda ni berlaku. Sebaik-baiknya sebagai seorang yang digelar Tuan Guru Mursyidul Apaz ini haruslah memberikan ulasan dan pandangan dalam perspektif Islam berkaitan isu besar yang melanda kepimpinan ulama kerajaan negeri Perlis. Ulas sikit. Apa hukumnya seorang pemimpin tidak amanah dan membuka ruang kepada anak sendiri menguasai pentadbiran kerajaan negeri Perlis sehinggakan boleh terlibat dengan perkara-perkara yang melanggar undang-undang? Jangan bias, jangan memihak kerana Islam tidak menuntut seorang guru, ulama ataupun orang agama ni untuk menutupi kemungkaran. Ustaz Hashim Jassin berkatalah benar walau ianya pahit. Itu pesanan saya kepada pemimpin PAS dan Bersyafiq. Malam ni banyak isu, sesiapa yang nak bertanyakan sebarang isu boleh naik di live saya di Datuk Lokman Adam di TikTok ataupun boleh juga komen di ruangan komen Facebook page saya Lokman Nur Adam Official. Silakan. Datuk, ada soalan sikit tu. Okey. Apa pandangan Datuk berkaitan dengan isu yang panas pada hari ini iaitu melibatkan parallel pathway yang melibatkan UiTM ini? Okey. Pertama sekali terdahulu kontroversi melibatkan UiTM ini tercetus selepas timbul cadangan agar ianya membuka pintu untuk latihan teknikal pakar jantung pakar jantung melalui program parallel pathway kepada pegawai perubatan bukan Bumi Putra. Langkah tersebut dirancang hanya untuk sementara waktu saja sehingga program sama ditawarkan di Universiti Malaya. Ketika ini hanya 7 pegawai perubatan bukan Bumi Putra yang dicadangkan membuat pengajian lanjutan di UiTM. Langkah ini juga bersifat sementara kerana negara berdepan dengan kekurangan pakar bedah apa dipanggil cardiothoracic. Dan saya faham UiTM terikat dengan peruntukan perkara 1A Akta UiTM 1976 Akta 173 yang menyatakan bahawa ia ditubuhkan mengikut perkara 153 Perlembagaan Persekutuan. Tetapi dalam skop yang lebih besar dan penting, isu berkaitan parallel pathway ini tidak seharusnya diperbesarkan dan dijadikan isu perkauman. Sebenarnya dah boleh tahan jugalah dah lama juga ada. Sebab hanya UiTM dia ada khusus ni, tempat lain tak ada. Dan memang ada yang bukan Bumi Putra ni dah lama ada Ini kerana keperluan sementara ni melibatkan faktor kritikal di mana Malaysia kekurangan pakar kardiotorax dan masa yang sama the only one ataupun satu-satunya IPTA ataupun IPTS yang menawarkan program parallel pathway ni dengan kerjasama Institut Jantung Negara ni hanya UiTM, tempat lain tak ada. Ada Dr. Kemal cadangkan supaya buat dekat UM dan sebagainya, sebenarnya tak boleh sebab memang tak ada Jadi kena buat homework sikit lah sebelum mengeluarkan kenyataan tu. Kalau ada IPTA atau IPTS di negara ni yang menawarkan program ni sudah pasti tak timbul isu nak menghantar pegawai perubatan bukan Bumi Putra ke UiTM untuk latihan teknikal apa ni pakar jantung melalui program parallel pathway ni. Ini kita kena faham bukan saja-saja je pegawai ataupun staff UiTM ni nak mencadangkan supaya ianya dilakukan di UiTM. Pada pandangan saya, Universiti Teknologi MARA ni, saya bekas pelajar di UiTM .
UiTM ni perlu digesa mengutamakan keperluan kesihatan awam dengan membuka sementara je, bukan selamanya. Program Pasca Siswaza ini Masters dan ke atas, Masters dengan PhD, pembedahan kardiotorex kepada kelompok bukan bumiputera. Ini apa dipanggil temporary measure. Sebenarnya kekurangan kritikal pakar dalam negara ni, khususnya pakar bedah kardiotorex ni, menyebabkan tempoh menunggu terlalu lama untuk pembedahan kritikal dan membawa kepada banyak kematian. Ada pesakit menunggu 6 bulan hingga setahun untuk pembedahan pintasan dalam sistem penjagaan kesihatan awam kita. Ada yang mati semasa menunggu giliran mereka. Dan dengan kelaziman penyakit tidak berjangkit yang tinggi di negara ni, dijangkakan jumlah penyakit memerlukan prosedur menyelamatkan nyawa dilakukan pakar bedah kardiotorex ni akan meningkat. Jadi UiTM perlu bersedia untuk membuka program berkenaan secara sementara waktu kepada pelatih dan graduan Parallel Pathway bukan bumiputera, sehingga program sama dibuka di Universiti Malaya atau universiti-universiti lain. Jadi bagi yang buta hati dan tidak melihat isu ini secara lebih luas, perlu kembali ke pangkal jalan. Tak ada faedah ataupun makna jika kita terus timbulkan isu perkauman dalam keadaan negara sekarang ni sedang kritikal dengan keperluan tenaga pakar bidang kardiotorex. Jangan kerana politik dan populariti kita hendak sekat segala peluang untuk selamatkan nyawa insan-insan yang memerlukan bantuan dan kepakaran untuk sakit yang mereka hadapi. Be rational. Jangan semua benda nak tibai. Okey, ada soalan lain? Dato'. Baru-baru ini ada satu kenyataan media daripada pihak Tun Dr. Mahathir yang mengatakan bahawa dia ke saka dia? Dia tidak di dijemput lah ataupun diundang untuk perbicaraan RCI berkaitan dengan Pulau Batu Putih, Batu Tengah dan juga Tubir Selatan. Jadi apa pandangan Datuk dalam isu ini? Mahathir. Terlebih dahulu saya secara peribadi ingin memaklumkan bahawa kenyataan media yang dikeluarkan oleh pihak Rafiq Rashid mewakili Tun Dr. Mahathir alias Sang Ketua dilihat sangat daring dan angkuh. Kenapa saya berkata demikian? Pertamanya tuan-tuan, dia mempertikaikan sebab kenapa beliau dan peguam beliau tidak dipanggil dan berada dalam proceeding tertutup RCI Pulau Batu Putih, Batuan Tengah dan juga Tubir Selatan. Sedangkan Seksyen 18 Akta Suruhanjaya Siasatan 1950, Akta 119, membenarkan orang yang kelakuannya menjadi perkara siasatan berhak diwakili oleh seorang peguam. Ini kata Mahathir lah. Kedua, beliau mendakwa sebelum membuat keputusan berkaitan dengan Pulau Batu Putih, beliau telah merujuk kepada peguam negara dan mendapat pandangan daripada peguam yang berkaitan, serta beliau telah bentangkan keputusan ini kepada anggota kabinet di mana semua anggota kabinet bersetuju. Kononnya beliau ketiga memohon agar penarikan diri pengerusi RCI Tun Muhammad Raus Sharif, Suruhjaya RCI Dato' Dr. Baljit Singh Sindu dan Dato' Haji Muhammad Reda, Dato' Haji Abdul Kadir, kerana dikatakan wujudnya konflik. Keempat, dia dakwa RCI dibuat secara sembunyi-sembunyi. Dia punya tuduhan lah tuan-tuan. Untuk memberi jawapan kepada kesemua perkara yang dibangkitkan oleh Tun Dr. Mahathir dalam hebahan media beliau ni, pertama sekali ingin saya highlightkan
adalah tujuan sesuatu RCI itu dilaksanakan. Apa tujuannya? Yeah. Tujuan utama RCI dilaksanakan adalah untuk mencari kebenaran dan mengemukakan syur kepada kerajaan untuk reformasi institusi perundangan yang perundangan negara, dan bukannya untuk mencari kesalahan mana-mana pihak tertentu. Ini kita faham. Okey. Dalam hal ni, sudah pastilah penubuhan RCI Pulau Batu Putih, Batuan Tengah, Tubuh Selatan ini adalah untuk mencari kebenaran kenapa Pulau Batu Putih ini diserahkan kepada Singapura oleh Mahkamah Keadilan Antarabangsa ICJ. Dan dalam masa yang sama, menurut laporan pasukan petugas khas, Semakan Undang-Undang dan Kedaulatan Batu Putih, Batuan Tengah, Tubuh Selatan, memaklumkan terdapat segelintir pihak enggan bekerjasama atas sebab peribadi dan profesional. Keadaan inilah yang menyebabkan pasukan petugas khas terbabit tidak berupaya mengesahkan fakta serta menjalankan siasatan secara efektif dan menyeluruh kerana tidak memiliki kuasa yang jelas dalam mana-mana perundangan. Justru terdapat keperluan siasatan menyeluruh, khususnya daripada sudut apa dipanggil ni? Dari si sudut perundangan, termasuk aspek thought of Miss Fies ataupun salah laku sebagai hala tuju kehadapan, agar langkah sewajarnya boleh diambil terhadap mana-mana pihak dan individu yang dikenal pasti. Sebab itulah di peringkat awal ini RCI masih meneliti di mana salah laku ni bermula dan siapakah individu atau kumpulan individu yang terlibat. Jadi dalam hal ni, Tuan Dr. Mahathir, tak perlulah melata dan meracau macam orang tua yang dah nyanyuk ni. Jika benar beliau ni didapati terlibat dengan wujudnya salah laku, barulah beliau akan dipanggil dan diminta untuk diwakili oleh peguam. So kenapa? Kenapa risau sangat? Dan nampak sangat dia takut dengan RCI ni. Kenapa? Lagi satu, Tun Mahathir. Salahkah semua orang dalam keputusan lepas tu, apa ni, dia nak salahkan semua orang dalam keputusan Pulau Batu Putih ni? Dalam hebahan media beliau ni, saudara, beliau cuba libatkan peguam negara, beliau cuba libatkan ahli-ahli kabinet dalam persetujuan bersama, kononnya ada kolektif decision. Kemudian untuk elakkan daripada meneruskan rayuan untuk Pulau Batu Putih ni, tuan-tuan, dalam isu apa ni, collectivity ni, siapa berani nak sanggah ataupun bangkang Mahathir ni? Sejarah telah buktikan siapa lawan cakap Mahathir ni, saudara, sama ada dia dipecat, ditahan di bawah ISA dan macam-macam. Contohnya lah, saya ambil contoh lah. Dulu ada seorang hakim namanya Tun Salih Abbas, ketua hakim negara, dan ramai lagi yang dipecat sebab bangkang Mahathir pada ketika itu ataupun membuat keputusan yang bercanggah dengan apa yang Mahathir mahukan. Satu lagi, saya anggap memang cukup biadab dan tidak ada rasa hormat apabila saka tua ni, saudara, dalam hebahan media beliau mencadangkan penarikan diri pengerusi dan juga pesuruhjaya RCI.
Dia pulih, dia dia kalau boleh, RCI ni yang nak jadi hakim ni biar dia sendiri yang pilih. Ha, baru dia puas hati tuan-tuan. Dia sendiri nak select. Dia tak tahu ke? Siapakah yang memberi perkenan dan membenarkan pengisian keanggotaan RCI ni? Seperti makluman Ketua Institusi Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali, Pesuruhjaya RCI ini sesedara adalah selaras dengan Akta Suruhanjaya Siasatan 1950, Akta 119 tadi, yang mana cadangan keanggotaan RCI akan dibawa untuk perkenan ke bawah Duli Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Tuan Agong. Bukan suka-suka lantik macam dia lantik Richard Malanjun dulu. Sepatutnya dia kena dapatkan daripada apa dipanggil Suruhanjaya Pelantikan Hakim. Apa dipanggil dalam bahasa Inggeris ni? Suruhanjaya Pelantikan Hakim. Cadangan ahli-ahli ni akan mengambil kira komposisi pakar-pakar yang mempunyai pengalaman luas dalam bidang kehakiman, undang-undang, pentadbiran awam, serta dapat melaksanakan siasatan dengan telus, adil dan saksama bagi mengelakkan sebarang isu yang melibatkan konflik kepentingan dengan pihak-pihak yang berkaitan. Jadi Mahathir, dia ingat lantikan anggota RCI ini macam lantikan politik anggota parti pejuang ataupun parti bersatu ataupun rekomen daripada daddy untuk anak-anak daddy serta syarikat-syarikat besar. Ini bukan dedikasi. Lantikan RCI ini adalah perkenan kebawahan Yang Maha Mulia Seri Paduka Baginda Yang Tuan Agong dan kebijaksanaan baginda lah tuan-tuan yang akan menilai calon-calon yang sepatutnya dilantik dalam RCI ni. Dan yang terakhir saya nak pesan kat Sang Ketua ni, Sang Ketua ni kata RCI dilakukan secara senyap-senyap atau sembunyi-sembunyi. Dia tak tahu ke pada 14 Februari lalu yang Tuan Agong Sultan Ibrahim memperkenankan penubuhan RCI bagi mengkaji pengendalian pelaksanaan perkara berkaitan dengan kes kedaulatan Pulau Batu Putih, Batuan Tengah dan Tumbir Selatan dan penubuhan RCI ini berkuat kuasa serta merta. Dan satu negara dah tahu, termasuk dia pun tahu, cuma dia buat-buat tak tahu, tapi dia boleh sebut lagi tuan-tuan, dia boleh kata bahawa benda ni dilakukan secara sembunyi selepas terdapatnya sesi penerangan berkaitan dengan isu ini oleh Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Sri Azlina Osman sendiri, tuan-tuan. Kesimpulannya bagi saya, Tuan Dr. Mahathir ni dan peguam dia ni kena faham bahawa RCI ini adalah untuk mengkaji pengendalian kes kedaulatan Pulau Batu Putih, Batuan Tengah dan Tubir Selatan dan tidak boleh menghukum mana-mana pihak dalam kes berkenaan. Bukan dia orang boleh jatuh hukum pun. Kerana ia bukan di bawah bidang kuasa Suruhanjaya ni. Penubuhan RCI ini sebaliknya bertujuan menjadi misi untuk mendapatkan maklumat bagi memastikan proses pengumpulan maklumat kes ini dapat dilaksanakan dengan baik sekaligus menyelesaikan isu-isu berbangkit yang dihadapi oleh pasukan petugas khas. Nak bercakap tentang hukuman, bukan bidang kuasa RCI. RCI tidak boleh menghukum. Takkanlah Mahathir dan peguam dia ni bodoh sangat. RCI hanya ada kuasa menghukum jika orang yang dipanggil tidak mau datang. Itu RCI boleh hukum. Kerana penghinaan. Bila dipanggil tapi tak datang, ianya satu kesalahan di bawah Seksyen 13. Takkanlah Rafiq ni tak tahu.
Penghinaan itu maksudnya ialah apa-apa perbuatan yang tidak menghormati ataupun apa-apa celaan ataupun apa-apa ancaman terhadap mana-mana RCI. Ha, ini sebenarnya kita kena lihat sebagai hanya hukuman yang ada yang boleh dibuat oleh RCI. Bila dipanggil tak datang, boleh dikenakan hukuman dan tindakan. Jadi Mahdi, jangan memundurkan rakyat Malaysia. Walaupun rakyat Malaysia tak faham undang-undang, kan? Tapi ramai orang lain boleh bagi faham rakyat Malaysia ni, walaupun mereka tak ambil undang-undang. Malam ni saya nak umum sikit lah. Saya nak jawab sikit pasal isu. Ramai orang menjerit sekarang ni pasal isu rasionalisasi subsidi diesel. Saya nak beritahu, Kabinet belum pun buat keputusan bila tarikh subsidi diesel ni akan dipindahkan kepada subsidi bersasar. Tetapi satu benda yang saya boleh beritahu lebih awal tentang rasionalisasi subsidi diesel ini sesetara. Pertama sekali, kita akan wujudkan apa yang dipanggil sebagai skim kawalan diesel bersepadu, SKDS. Dengan diesel harga rendah dari pasaran akan terus dinikmati oleh pihak tertentu. Siapa yang akan menikmati? Ada 10 jenis kenderaan pengangkutan awam akan terus menikmati subsidi diesel. Siapa dia tuan-tuan? Pemandu teksi, pemandu bas, pengangkutan awam. Subsidi diesel juga akan terus dinikmati oleh sektor perikanan, contohnya nelayan. Itu pun tengok juga ada nelayan yang terpilih yang akan terus menikmati subsidi diesel. Kemudian ada 23 jenis pengangkutan barangan, antaranya syarikat logistik barangan yang hantar susu, gula, beras, supaya bila mereka masih menikmati diesel, mereka tak boleh naikkan harga barang-barang keperluan rakyat ni. Kemudian kenderaan komersial yang bermotor diesel ni. Kemudian apa lagi? Bila kita dapat dijangka penjimatan diesel sedara lebih kurang dalam RM4 bilion setahun. Jadi RM4 bilion diesel sedara akan dipindahkan kembali kepada rakyat dalam bentuk bayaran tunai yang akan diberikan kepada individu yang terkesan yang memiliki kenderaan diesel, antaranya petani kecil, diorang ada jentera-jentera, diorang pakai diesel, diorang ni akan nikmati subsidi diesel. Kan, pesawah, mereka akan nikmati. Peniaga-peniaga kecil, mereka ada lori dan sebagainya, ada Hilux yang pakai diesel, mereka akan still menikmati subsidi diesel. Ramai orang cakap, kenapa tak boleh bagi subsidi diesel ni? Sama jugalah, petrol pun sama. Ada orang cakap, kenapa tak boleh bagi subsidi diesel, subsidi petrol? Saya nak beritahu tuan-tuan, Dato' Sri Najib zaman dia memerintah, tahun 2014 lagi, dia sudah memindahkan subsidi diesel yang lebih menguntungkan si kaya dengan kelas menengah ni kepada golongan sasar yang betul. Saya ambil contoh lah saudara, kalau dulu 70% daripada subsidi, kalau tahun 2014 tu kita tak tarik subsidi diesel pada bulan Disember, 2014 saja tuan-tuan, kos untuk subsidi RON 95 diesel LPG gas bermasak, kos kita saudara 22.34 bilion ringgit, 22.34 bilion. Siapa yang untung tuan-tuan? Yang untung saudara ialah orang kelas menengah dan kelas atasan, the top 20. Diorang nikmati 70%. Hari ini yang baki yang dapat zaman Dato' Najib ni 30% tu B40. Hari ni B40 ni saudara yang menikmati subsidi ni tak sampai 20% tu. Yang menikmati subsidi ni saudara 80% terdiri daripada M40 dan the top 20.
bagi tuan-tuan ni, saya nak bagi gambaran yang yang mudah lah eh. Contohnya lah eh, setiap liter. Kalau B40 ni biasa dia orang naik pergi kerja naik motosikal. Eh, katalah dia naik Honda lah, Honda Kapcai. Eh, paling kuat 4.5 liter. Berapa subsidi dia dapat? RM6.53. Sama Datuk Najib tu, dia orang dapat subsidi lagi rendah. RM2.40 tadi. Tuan-tuan. Hari ni, eh, disebabkan harga minyak lebih tinggi, eh, maka nilai subsidi yang kerajaan kena bayar untuk setiap motosikal Kapcai ni, 125cc, 150cc, 4.5 liter ni, RM6.53 sekali dia orang isi minyak. Yang ada duit lebih sikit, eh, B40 yang atas sikit, ada yang pergi kerja naik motosikal, hujung minggu baru pakai Prodoa Beza lah contoh. Prodoa Beza ni tuan-tuan boleh isi tangki penuh 37 liter. Berapa subsidi dia akan dapat? Lebih kurang RM53.65. Eh? Kalau dia pakai Myvi contohnya, lagi besar tangki dia 40 liter. RM58. Kalau dia pakai Honda City, eh, sama macam Myvi. RM58. Eh? Tapi bila datang kelas menengah dengan the top 20 Mercedes Benz, eh, katalah E-Class, boleh isi 60 liter tuan-tuan. Sekali diisi tangki penuh RM87 subsidi dia orang dapat. Kalau datang orang pakai Alphard, eh, saya pakai Alphard tuan-tuan, saudara, setiap kali saya isi minyak penuh, saya menikmati subsidi hari ini RM101.50. Sebab apa? Sebab tangki minyak saya boleh isi minyak 70 liter. Habis kalau orang tu pakai Range Rover, orang tu pakai R-Class, jangan lupa eh, kereta yang sebelum 2001, eh, ataupun S-Class yang tangki besar ni saudara, lagi besar kereta dia, lagi kuat tekanan minyak tuan-tuan, lagi banyak subsidi yang kita terpaksa bagi kepada orang kaya ni, the top 20 dan the M40. Jadi di mana datang adilnya? Saya nak beritahu tuan-tuan, subsidi ni untuk apa? Subsidi ni bantuan kerajaan kepada rakyat dia. Jadi kalau bantuan kerajaan kepada rakyat dia, kita patut bagi bantuan tu kepada orang yang kaya dulu ke, ataupun kita nak bagi bantuan kepada orang yang betul-betul memerlukan? Itu sebabnya, eh, ada orang komplain, eh, dulu Rafizi cakap lain, dulu Anwar cakap lain, sekarang Anwar cakap lain, Rafizi pun cakap lain. Saya nak beritahu dengan saudara, pilihan raya lepas, PKR ada janji dia, BN ada janji dia, eh, lepas tu Pakatan Harapan dia ada janji dia. Tetapi tak ada seorang pun yang rakyat undi untuk menang dan memerintah secara bersendirian. Ini kena faham. Jadi bila BN yang dah melaksanakan rasionalisasi subsidi ini bekerjasama dengan PH, PH tak boleh ikut apa janji yang mereka nak buat. Dia kena menghormati juga pandangan daripada BN. BN juga nak laksana apa janji yang mereka buat, tak boleh. Dia kena hormati pandangan daripada PH. Jadi tak timbullah soal mereka tak tunai janji. Tak betul tuan-tuan. Sebab tuan-tuan tak pilih mereka untuk memerintah secara bersendirian. Now they are working together. Bila mereka bekerjasama bentuk kerajaan campuran, maka Datuk Seri Anwar putuskan diwujudkan satu jabatan kuasa untuk memilih janji mana yang boleh diterima oleh semua pihak di dalam kerajaan berpaduan. Dan kita membuat keputusan, eh, apa yang BN buat dulu tu dah betul. Takkan nak bagi subsidi minyak yang lebih mengayakan orang kaya. Macam saya sebut tadi, Alphard dapat RM101 sekali isi minyak tangki penuh. Yang bawa motor 4.5 liter je pakai dapat RM6.53. Di mana keadilannya? Yang ni kena bagi rakyat faham.
Kalau mereka memerintah bersendirian sekalipun, tuan-tuan, mereka boleh tunai janji. Akhirnya, saudara, saya yakin mereka juga terpaksa mengubah. Kerana memang tidak adil. Tidak adil, tuan-tuan. Sebab apa? Sebab subsidi ni sepatutnya digunakan untuk bantu orang susah. Apa yang kita buat dengan 4 bilion ringgit yang dapat dijimatkan? Saya ambil contoh apa yang Datuk Seri Anwar buat. Sebagaimana yang telah dilakukan oleh kerajaan sebelum ni, penjimatan subsidi telah disalurkan. Pertama sekali, kita tengok negara tengah susah, hutang tengah banyak. Tapi apa Datuk Seri Anwar boleh buat? Dulu tahun 2023, berapa sumbangan asas rahmah ataupun SARA? 130 juta saja. Tuan-tuan. Sekarang dah meningkat 5 kali ganda. Jadi 700 juta ini. Kemudian kita tengok penerima bantuan SARA ni, kalau dulu saudara dia dapat ni lebih kurang dalam 700 ribu orang penerima. Nilai bantuan yang diberikan dulu RM600 je. Sekarang dah jadi RM1,200. Saya pun terkejut juga. Sedangkan kita punya hutang zaman Datuk Seri Najib dulu baru 686.8 bilion. It's around 50.8% against our GDP. Ataupun hanya 50.8% berbanding dengan GDP kita. Sekarang dah 82%, tuan-tuan. Hutang negara dah lebih 1.5 trilion. Dah lebih 2 kali ganda. Tapi apa Datuk Seri Najib bagi? Datuk Seri Anwar bagi. Contohnya, sumbangan tunai rahmah STR naik 25%, tuan-tuan. Daripada 8 bilion naik kepada 10 bilion. Dan ini memanfaat 60% penduduk dewasa di Malaysia, tuan-tuan. 60% orang dewasa dapat STR. Kemudian apa lagi? Antaranya lah yang boleh kita keluarkan. Insentif pengeluaran padi dinaikkan daripada RM2.50 pergi ke RM3. Kemudian kadar subsidi harga padi dinaikkan daripada RM360 kepada RM500 per metrik tan. Jadi saudara, kalau kita buat rasionalisasi subsidi ni dapat jimat lagi 4 bilion. Maka 4 bilion ini, saudara, bukan masuk poket Datuk Seri Anwar, bukan masuk poket Rafizi. Ianya akan dikembalikan kepada rakyat dalam bentuk pelbagai bantuan-bantuan lain. Jadi kita kena rasional lah. Saya nampak kadang-kadang ya ada jugalah orang UMNO yang menegur ni. Saya rasa kita dah duduk dalam satu kerajaan, kan? Kita patut rasa bangga kerana pandangan kita yang tak diterima oleh musuh kita sebelum ni, hari ini mereka dah bersama dengan kita. Mereka dah faham kenapa kita melakukan rasionalisasi subsidi, dan mereka juga bersetuju dan melaksanakan subsidi bersasar ni. Patut kita rasa bangga. Tak payahlah kita duduk perli-perli, kata dulu cakap lain, sekarang cakap lain. Dulu apa kita tak cakap pasal dia orang, dan apa dia orang tak cakap pasal kita? We are now together. Kita letak tepi lah apa benda yang lepas ni. Way forward, kita kena cari titik persamaan. Bukan kita cari titik perbalahan. Kalau dah bosan jadi pembangkang, kau buatlah kerja cari titik perbalahan. Hari-hari cari salah PMX ni. Hari-hari cari dia salah. Apa kerajaan ni tak buat, apa itu tak buat, ini tak buat. Tapi kalau nak terus menjadi kerajaan, buatlah cara nak terus cari jadi kerajaan. Elakkanlah cari titik-titik perbezaan ni. Ini penting, tuan-tuan. Itu je pandangan saya. Kalau ada sebarang pertanyaan, persoalan, bolehlah bangkitkan. InsyaAllah kita akan cuba menjawab. Silakan. Ada lagi?
kawan-kawan di TikTok, tak ada apa yang nak ditanya? Kita baru ke udara berapa minit? Ha? 45 minit. Okey. Kalau tak ada apa-apa, bolehlah tolong share live kita pada malam ni supaya kita boleh beri kefahaman kepada seberapa ramai yang mungkin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.